Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ni kita ada trip di Sungai Besar sama Tekong Zef, trip pembukaan 2020. Okey, semoga cuaca baik dan murah rezeki. Trip ni sponsor oleh Ahmad Nabil . Terima kasih Ahmad Nabil. Harap ada rezeki hari ni. Okey guys, jangan lupa subscribe juga guys. Nanti aku update lagi. Let's go. Bawa. Okey, Abandin, mantap. Boleh karu-karu je. Jangan pergi. Ale kaki tu letak kaki sebelah sana. Letak kat betul lebih senang. Kaki tu letak dah tu kan? Letak. Dek lu. Jangan gulung je. Dek okey hari. Gulung. Pegang benda. Gulung macam. Ha. Gulung. Boleh lagi gulung. Boleh. Hanam. Nak kena. Oh, Hanam, mantap. Gulung je. Boleh naik gulung eh, bang. Sangkut ke enam? Gulung je bang. Gulung je lah. Gulung je lah. Gulung Anco! Besar! Anco besar! HR Power! Ambil yang kita. Saya dah dia, bang. Dia dah ambil. Kasih free. Ini yang kita cari. Oh, mantap abang! Pelan-pelan je, relax. Karau pun pelan. Okey, boleh tu. Kan jadi ikut boleh lah tu.
Ni dah garau eh. Terus. Satu round ni macam buruk. Ha, yang lain relax tu. Kau dapat komen meja kaki ada naik atas. Alah. Borong ni, borong ni benda ni. Karau lah. Boleh karau, karau. Mana, mana? Saya tak ikut keluar benda ni. Cari ke sana benda ni. Wow, tonggak tu. Power lah benda ni. Mantap lah benda ni. Wow, tonggak. Lepas, kasih lepas. Yang lain lepas eh. Tonggak, tonggak. Mantap benda ni. Ah. HR power. Power lah mending. Kau
Oh, akhirnya. Oh, tengok sini sikit. Okey. Mantap. Ikan apa ni? Ada video.